Bismillahirrahmanirrahim dan Assalamualaikum buat semua anak-anak yang berada di rumah. Saya harap semua dalam keadaan yang sihat. Hari ini kita akan menyambung pelajaran kita yang bertajuk Lam Lafzul Jalalah. Pelajaran keempat tajuknya Lam Lafzul Jalalah. Pertama sekali adalah kita lihat pada perkataan Lafzul Jalalah. Lafzul Jalalah merujuk kepada perkataan Allah. Jadinya kalimah Allah ini dikenali juga sebagai lafzul jalalah. Lafzul jalalah adalah kalimah Allah. Kalimah Allah dikenali juga sebagai lafzul jalalah. Okey, harap murid-murid dapat faham. Bagaimana pula dengan lam lafzul jalalah? So, sebagaimana kita tahu, lam itu adalah huruf lam yang bentuknya seperti mata kail, kan? Jadi, lam lafzul jalalah membawa maksud adalah lam yang berbaris atas. Kalau dalam bahasa Arab, baris atas kita sebut sebagai fathah yang terdapat pada lafaz Allah. Okey. So dekat perkataan Allah ini, tengah-tengah ni yang saya tunjuk ini, okey, lam ini disebut sebagai lam lafzul jalalah. Lam yang berbaris atas yang terdapat pada kalimah Allah itu disebut sebagai lam lafzul jalalah. Okey, seterusnya kita lihat kepada cara menyebut lam pada lafaz jalalah. Okey. So, lam yang sebentar tadi itu, lam yang berbaris atas yang terdapat pada kalimah Allah itu boleh dibaca dengan dua cara. Yang pertama, lam itu dibaca dengan tafkhim atau dalam bahasa Melayunya kita sebut sebagai tebal. Macam mana cara bacaannya kita akan lihat selepas ini. Yang kedua dibaca secara lam terqiq, iaitu nipis. Okey. Jadi apa yang kamu kena tahu, lafzul jalalah adalah kalimah Allah. Lam lafzul jalalah merujuk kepada lam yang berbaris atas yang ada pada kalimah Allah. Macam mana nak baca lam baris atas itu? So, cara baca dia ada dua. Yang pertama dibaca tebal atau tafkhim. Yang kedua dibaca nipis ataupun tarqiq. Okey, yang pertama adalah lam tafkhim, iaitu tebal. Okey, kita lihat lam pada lafaz jalalah dibaca tafkhim, tebal, apabila sebelumnya huruf yang berbaris atas, okey, atau berbaris depan. Jadinya kalau kita tengok contoh dekat sini, kalimah Allah ini, sebelum kalimah Allah itu berbaris atas, Allah itu kita baca tebal. Okey, kalimah Allah itu kita baca tebal. Dan juga kalau baris depan, sebelum kalimah Allah kita tengok, kalau baris atas dengan baris hadapan, okey, kita baca dengan bacaan yang tebal. Okey, tengok kat sini baris atas. Ini baris depan. Okey. So, kalimah Allah itu yang lam berbaris atas pada kalimah Allah itu kita tentukan bacaan dia dengan cara kita lihat huruf sebelumnya. Okey, saya ulang balik. Kalau sebelumnya baris atas dengan baris depan, kita baca Allah itu tebal. Contoh dua ni, minallah. Okey, so Allah itu baca tebal. Fadlullah. Okey, tidak boleh baca nipis. Macam mana nipis tu? Bacanya macam ni. Minallah. Salah itu bacaan nipis. Sebab sebab Allah baris atas kena baca tebal. Minallah. Kalau baca tipis, minallah, itu bacaan yang sangat salah. So, bacaan dia kena tebal. Minallah. Fadlullah. Okey. Ini adalah contoh yang lebih banyak. Okey, kita tengok contoh bacaan lam lafzul jalalah yang dibaca dengan tebal. Idza dzukirallah. Okey. Dzukirallah, tengok sini, sebelum Allah ini baris atas. Hadanallah, sebelum Allah ini berbaris atas. Wa taba'allah. Okey, sebelum Allah berbaris atas. Minallah. Okey, sebelum Allah berbaris atas. So, sebelum baris atas kena baca tebal. Fattaqullah, sama juga kalau baris depan. Okey. Qalullahumma. Okey, baris depan. Wa ati'ullah. Okey, kena Allah itu baca tebal. Mimma razaqakumullah. Okey, semua Allah baris depan. Ghairullah. Okey, baris depan, baca tebal. La yanaluhumullah. Okey, baris depan. So, kena baca tebal. Ini adalah contoh yang bacaan lam tafkhim ataupun tebal. Sekarang kita tengok cara bacaan yang kedua.
iaitu lam tarqiq ataupun nipis. Lam pada lafaz al-jalalah, okey, dibaca tarqiq ataupun nipis apabila sebelum kalimah Allah itu terdapat huruf yang berbaris bawah. Contohnya dekat sini adalah perkataan Bismillah. Tengok tak? Dekat sini sebelum Allah ni baris bawah. Jadi bila sebelum Allah baris bawah kena baca nipis. Bismillah. Kalau baca tebal salah. Bismillah salah ya. Kena baca nipis. Bismillah. Okey. Sebab sebelumnya baris bawah. Okey, ini contoh yang lebih banyak lagi. Kita tengok sebelum Allah dekat sini, kita tengok sebelum lafaz Allah kat sini ada 4 contoh daripada kat sini. Sebelumnya semua berbaris bawah. So kita belajar tadi kalau sebelum Allah itu berbaris bawah, bacaan dia adalah nipis. Okey. So kita try baca satu-satu dengan bacaan yang betul. Ghairu mu'jizillah. Okey. Kalau baca tebal ghairu mu'jizullah salah. Kena baca nipis. Ghairu mu'jizillah. Beza Kalau nipis mu'jizillah, kalau tebal mu'jizullah. Bacaan yang betul adalah nipis. Kenapa nipis? Sebab sebelum Allah itu baris bawah. Okey, contoh yang kedua. Min dunillah. Okey, nipis juga sebab sebelum Allah itu baris bawah. Seterusnya bi'ilmillah. Afa ghaira dinillah. Okey, jadi itu adalah cara bacaan kalimah Allah itu lam, yang paling tepat lagi lam pada kalimah Allah itu yang berbaris atas di tengah-tengah itu. Dua cara kita nak baca, sama ada tebal ataupun nipis. Saya ulang balik, kalau baca tebal sebelum dia kena baris atas dengan depan, dan kalau baca nipis sebelum dia kena baris bawah. So harap-harap murid dapat faham pelajaran yang disampaikan. Sekian itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.